Salahkah seorang perempuan itu berkenalan dengan seorang laki-laki yang tidak dikenali? Ha, ini semua ni masalah-masalah yang berlaku pada tahun 80-an. Lepas tu dimuatkan dalam buku ni. Dia makin banyak. Tapi tak seteruk lening. Lening tak ada maruah teruk ni lening. Nak pakai ikut syih lalu. Kau depan surat, kau belakang masjid. Tiga minggu lepas berzina atas surat. Neh, berzina atas surat pasangan pasangan muda dia ni molek-molek ada dia kerja dia orang lagi tanya pula hak tina pun tanya pula hak laki dan semua lagi gitu Siang hari pula Ah, ha. macam ratu toyo lagi <laughs> tu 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 ha dok dang dia orang kalau dia mula Mulai molek jok ha tak ada hal tak ada hal ini tak ha. ada maruah nah ha domak ayah sibuk tidak salah berkenalan dengan orang yang baru ditemui Kerana berkenalan itu boleh menghubungkan silaturahim sesama manusia Memang Allah ciptakan manusia dengan berbagai bangsa dan keturunan Untuk dijalinkan perkenalan yang sihat Perkenalan ini akan membuahkan persaudaraan Sebagaimana firman Allah Sesungguhnya seorang mukmin itu bersaudara Bagaimanapun seorang perempuan Kalau mudah Kalau mudah berkenalan dengan seorang laki-laki yang tidak dikenalinya Boleh membawa tafsiran yang berbeza pula Selain perempuan itu boleh dianggap murah oleh masyarakat Islam juga melarang perkenalan yang tidak bermaksud hendak berkahwin Apalagi kalau semata-mata didorong nafsu Untuk berseronok-seronok Untuk menguji kepopulariti diri atau sebagainya Berkenalan mengenai yang dikendaki dalam Islam Terdapat banyak peringkat di antaranya alam persekolahan atau alam remaja Berkenalan hanya boleh antara sama jenis Haram hukumnya berkenalan antara perempuan dan laki-laki Di alam muda-mudi pada usia yang sudah sepatutnya berkahwin Maka perkenalan itu mestilah melalui perantaran mahram Artinya mereka tidak boleh berhubung secara langsung Yang ketiga dalam masa bertunang Perhubungan mereka mesti ditemani oleh mahram yang lain Mereka tidak boleh bebas berduaan ke mana-mana sahaja daripada ini didapatlah kesimpulkan disimpulkan bahawa perkenalan antara dua jenis yang berbeza tidaklah dibuat berdasarkan syarat Islam dan dilakukan semata-mata kerana menurut perintah Allah serta diperkuat dengan ada niat untuk berkahwin Se sebarang perkenalan yang terkeluar daripada atas-batas ini adalah dilarang, adalah dilarang. <coughs> baik ini juga satu masalah besar yang kita memang tak boleh nak bendung Neh? Masalah yang kita tak perasan ni adalah masalah Kita tak perasan ni masalah Kita ingat tak ada masalah Yang sebenarnya satu masalah ni Dah? Eh? Iaitu berkenalan laki-laki dengan perempuan Dia ada tiga jenis berkenalan Omoh, tiga jenis omoh Yang pertama sebelum daripada zaman sepatutnya berkahwin Dah? Eh? Maknanya masa remaja tu dah Masa remaja Zaman yang sepatutnya berkahwin Dah? Eh? Ha? Ataupun sepah daripada pertunang Ha, Rekuang tiga keadaan Neh, Masa dia bertunang dah Masa belum bertunang Dan masa dia masih budak-budak remaja lagi Masa remaja ni haram Laki-laki berkenalan dengan perempuan Tak boleh Tapi inilah yang berlaku sekarang Perkenalan kita tengok di sekolah-sekolah Di sekolah sekarang menjadi tempat perkenalan Sebab tu kajian daripada Orientalis Orientalis ni orang kapi Yang kerjanya buat kajian Untuk menghancurkan agama Islam. Nah, dia buat kajian sebab apa Islam ini jadi gagah, jadi maju dan sebagainya. Neh, sebab Islam ini mentaati prinsip-prinsip agama itu sendiri. Nah, taat kepada perintah Tuhan, berpegang teguh dengan ajaran Nabi. Sebab itu Islam jadi gagah, jadi maju, jadi tamadun. Cara nak hancurkan tamadun Islam, hendaklah dihancurkan akhlak orang Islam itu sendiri. Supaya mereka tidak mengamalkan lagi prinsip-prinsip agama mereka Maka orang putih buat kajian Dia antara perkara besar Yang menjadi satu prinsip dalam Islam Iaitulah mengasingkan laki-laki dan perempuan Bila orang putih sedar benda ni Maka segala negara-negara orang Islam yang mereka takluk Mereka buat sekolah Dicampurkan laki-laki puan Kekal sampai sekarang 500 tahun dah kita dijajah semakin rapat semakin rapat dan akhir sekarang ini boleh dating dalam kelas dah pula. Berpimpin tangan di sekolah-sekolah, perkara lumrah. Jadi bila laki-laki dan perempuan tidak ada hijab di sekolah-sekolah, tidak ada peraturan yang mengasingkan mereka, mereka boleh berlari bermain minum air sama keting, boleh bermain atau nota begitu ini, sembang berkasih dan sebagainya, mereka akan berhubung di luar sekolah. Mereka bila berhubung di luar sekolah, sekolah, kajiannya daripada 10 orang yang berpasangan di sekolah, 3 pasti melakukan zina. Bila tiga melakukan zina Maka tiga komuniti masyarakat akan berbalah. ha? Akan balahlah. lah Hak ni tak ngaku anak Hak kapung pula Nganjing ke ayah hak puang ha, Ayah hak puang pula bila tu nganjing Jadi baloh pula ha? Atang ke golok pula Macam-macam hak berlaku dalam masyarakat Dengan sebab berlaku Tiga perzinahan saja dia nak Daripada sepuluh pasangan Yang berjaya bercinta di sekolah Ha, dah sekarang di IPT Allah Rabbi Macam-macam pesan -macam, -macam Dah kau oh, berlatih sama Orang oh, aerobik sama mu menyanyi berduet sama semuanya dibenarkan atas nama sokang, atas nama hiburan dan kesenian. Makin lama makin rosak, makin lama makin rosak. Baca kita tengok ulama-ulama kita ni dibuat madrasah-madrasah Islam, pondok-pondok Islam yang mengasingkan laki-laki dan perempuan. Akhirnya perkara inilah kita kena balik pada Islam. Kita kena sedar cara sekolah kita ni cara British, cara kafir laknatullah yang nak mengangkat sifat malu antara laki laki-laki dan puang Lelaki budak sekolah mendengar ya, alu Kalau dia cakap dengan budak lelaki Tak ada alu Baru tengah tangan tiga, tengah empat